That's one. Oh my goodness. We're going to fail. We are going to fail, baby. We are going to fail. Get to go to your stables. No. Yeah. Konting. Ini tingkat gunting apa tuh? No. Eh? What? Takut tak, Aisyah? No. Ah! Anik! Kenapa? Itu kejut ke? Anik, kisahnya. Kejut ke? Okay dah. Kejut ke tadi? Anik ada. Kejut ke tadi? Abi. Sikit lagi. Woohoo! Nice job, Ore. Yeah, baby, yeah. Yeah, baby. Come to me, baby. Oh, yeah. Oh, woo! Pisau. Dia cakap, apa tu? Dia cakap, jangan pergi. Oh, my God. Oh, yeah. Yeah. Oh my God. Mami mata.
You can.